Count by 13s. 13, 26, 39, 52, 65. 13, 13, 13, 13. 13. 26, 26, 26, 20. 26. 39, 39, 39, 39, 39. 39. 52, 52, 52, 52, 52. 52. 65, 65, 65, 65. 13, 26, 39, 52, 65. Plus, 5. 60 plus 5 equals 65. Touch the monster's eyes to wake it up. 10. Ow. 20. Ow. 30. Uh-uh. 40. Ow. 50. Eep. 60. Oof. 61. Ow. 62. Eep. 63. 64. 65. Rod and Cone almost caught 65 marshmallows in a row.